si Borna. Ini nasi. Orang tanya kenapa warna memang diwarnakan ya? Oh, nasi biru. Sambal, oi. Dia punya apa nama ni? Tauge ke? Ulam. Oh, ulam. Oh, ulam kat bawah ha. Ulam. Yang kopok dia. Oh, ada 5 ni. Ikan satu, telur lada satu. Ikan satu, ada satu. Dah, tu je. Ah, boleh juga. Masuk semua. Ah, satu je. Okay, terima kasih.